بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi isanin ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, syukur kita kepada Allah malam ini yang uh, merupakan uh, pertemuan kita buat siri yang ke-30 yang mana kita telah uh, tidak bertemu selama hampir tiga minggu kalau tak silap saya ya, yang mana kita telah berhenti uh, pada kuliah yang akhir pada siri 29 uh, masih lagi Uh, menceritakan tentang peristiwa bagaimana ada di kalangan Bani Israel yang telah menyembah uh, patung anak lembu yang direka cipta oleh Asamiri. Jadi insya-Allah pada malam ini kita akan menamatkan cerita tentang As-Samiri tersebut di dalam Al-Quranul Karim. Kita masih lagi berada pada fasa berkaitan dengan dakwah Nabi Allah Musa alaihi salam kepada Bani Israel. Kena diambil maklum kisah ini kerana sesiapa yang ingin menguasai kisah Bani Israel Maka dalam pengisian seperti inilah merupakan peluang yang terbaik untuk kita mempelajari bagaimanakah karakter, bagaimanakah uh, apa perbuatan Bani Israel di zaman Nabi Allah Musa alaihimusallatu wassalam kita dalam pengisian ini akan merujuk kepada dua surah utama. Yang pertama adalah surah Taha surah nomor 20, ayat ke-86 sehingga 98. Kalau tuan, -tuan buka Al-Quran berada pada muka surat 317 sehingga muka surat 318. Okay, ini adalah uh, rujukan utama kita untuk cerita As-Samiri. Surah yang kedua yang akan uh, menampung ataupun memberikan maklumat tambahan kepada surah Taha tadi adalah suratul Al-A'raf. Ya, yeah, suratul Al-A'raf ayat 148 sehingga ayat 154 kalau tuan-tuan ada Quran, boleh buka muka surat 168 sehingga muka surat 169. Jadi rujukan utama kita adalah surah Taha dan surah Al-A'raf. Sepanjang kita membentangkan tajuk ini, maka kita akan buat silang rujuk. Ha, maknanya setelah kita merujuk surah Toha, kita akan rujuk juga maklumat di dalam surah Al-A'raf. Nah, begitulah kaedah yang kita perlu guna pakai apabila kita ingin mendapatkan sesuatu maklumat yang sempurna, yang lengkap, maka tidak hanya boleh berpada pada surah utama seperti mana surah Taha saja kita juga perlu merujuk dalam surah-surah yang lain tambahan pula ini adalah kisah Nabi Allah Musa dan kita memang sedang mencari menyusun kronologi ha, jadi kalau nak susun dari sudut kronologi maka kita perlu merujuk kepada surah-surah yang lain okay, kita teruskan dengan surah Taha okay. surah Taha Uh, ada sebah ada sedikit daripadanya telah kita ulas pada siri yang ke-29 yang dulu. Jadi tetara perempuan kita terus pergi kepada ayat nombor uh, 86. Ha, ketika kita baca ayat nombor 86 sebab kita kata tadi bermula ayat nombor 86 jadi kalau kita nak keluarkan uh, buat isi penting dalam bentuk kronologi maka kita boleh buat seperti inilah. Okey. Ayat 86 Allah menceritakan bahawa Nabi Musa alaihi salam setelah dia balik daripada gunung Tursina dia cepat-cepat bertemu dengan Bani Israel dalam keadaan dia sangat marah dan dalam dalam masa sama dia sangat sedih atas tindakan Bani Israel. Ha, maklumat itu ada pada ayat nombor 86 jadi kalau kita rujuk pada ha, kalau kita rujuk pada ayat dia ha, kita akan jumpa apa yang telah disebut ke Allah ni ayat dia sebenarnya kita telah ulas ya pada siri yang ke-29 yang lalu ha, bagaimana kita nak tahu ada kalimah yang menunjukkan marah dan sedih ha, dalam ayat 86 kita akan jumpa perkataan a'udzubillahi minasyaitonirrajim pada ayat ghadbana asifa ghadbana adalah perasaan yang sangat marah asifa merujuk kepada perkataan yang sedih yang berduka berduka cita okey ini telah kita ulas sebenarnya pada siri yang ke-29. Okey, ketika mana Nabi Allah Musa dia jumpa Bani Isra'el dalam keadaan marah dan sedih, Nabi Allah Musa sebenarnya apa yang dia buat lagi sebenarnya? Ha, sebenarnya nak tahu lanjut dia kita kalau kita buka dalam suratul Al-A'raf, okey? Kalau kita buka dalam suratul Al-A'raf, Nabi Musa kalau kita tengok ayat 105. Ini surat Al-A'raf ni, eh? ayat 105 ada penambahan maklumat. Penambahan maklumat ni kita dapati Nabi Allah Musa ketika dia bertemu Bani Israel dalam keadaan marah, dalam keadaan bersedih, Nabi Allah Musa ni sebenarnya dalam masa yang sama dia buat apa? Wa alqa alwah wa agha al al dia kata wa alqa alwah dia mencampakkan lauh Loh yang ada di tangan ha, Jadi kita dapat satu Maklumat tambahan Yang ada pada surah Al-A'raf ha, Maknanya Kalau kita tengok dekat sini kita akan jumpa Nabi Allah Musa dalam keadaan Dia marah tu Kepada Bani Israel dia mencampakkan Loh-loh Yang ada di tangannya. Ha, iaitu yang tertulis maklumat tentang Taurat, isi kandungan Taurat tu ha, Dia bawa loh tu Kadang mana dia bukan tuan-tuan jangan faham bukan Nabi Allah Musa dia menghina bukan dia tak muliakan uh, loh tersebut tetapi dalam keadaan dia marah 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 ni boleh tuan-tuan jangan ingat uh, marah ni tak elok ha, tak sebenarnya ada marah yang bahkan ditutup untuk marah seperti marah dalam perkara akidah Ha, jadi Nabi Allah, Nabi Allah Musa dia marah sangat. Akhirnya dia mencampakkan loh-loh yang ada di di tangan. Ha, jadi kita dapat maklumat tambahan. Okay, kita kena patah balik kepada surah apa kepada surah Toha. Ha, jadi dalam masa yang sama kita akan silang rujuk lah. Kita pergi Toha dulu, lepas tu kita pergi Al-A'raf. Kita baca Toha, kita pergi suratul Al-A'raf. Okay, kita patah balik kepada uh, surah Toha tadi. Okey. Kemudian uh, Nabi Allah Musa alaihi musallatu wassalam apabila bertanya kepada Bani Israel uh, pada ayat nombor 87 sehingga ayat nombor 88. Okey. Ayat 87 hingga 88 suratul al-a'raf kita akan dapat uh, jawapan balas Bani Israel kenapa adakah mereka adakah mereka uh, sengaja um, tak nak dengar uh, perintah nabi Musa uh, mereka memberikan jawapan uh, apa sebenarnya mereka uh, maksudnya mereka memberikan jawapan dari sudut nak mempertahankan tindakan mereka tu yang dia buat patung anak lembu Ha, jadi kita, kita akan jumpa pada ayat 87 Dan ayat nombor 88 Kalau kita tengok dekat ayat Quran tu Okay Ini ha, 87 ha, 87 Kita dah Sebenarnya kita dah ulas pada siri 29 Ayat 87 ni Kalau kita baca ha, Bani Israel dia Dia tak nak mengaku Mereka bersalah Mereka mempertahankan tindakan mereka ha, Kenapa? Kerana Mereka Uh, mereka buat anak patung tu disebabkan Dalam masa yang sama mereka ada bawa Barang-barang perhiasan Daripada Daripada Mesir uh, Sebab Patung-patung tu uh, Patung Anak lembu tu Dia sebenarnya adalah Terhasilnya Daripada barang perhiasan uh, Bukan barang perhiasan tu Bani Israel dia cari Tak Memang Sudah sedia ada pada mereka. Ha, jadi dia cakap, eh kami kami bukan sengaja-ngaja nak buat tapi memang ada barang pihasan tu kepada kami. Ha, jadi mereka campakkan, jadilah ada patung tu. Nanti kita akan bincangkan apabila Nabi Allah Musa bersoal jawab dengan Sabiri. Macam mana dia boleh reka anak patung lembu tu. Okay. Kemudian ayat 88 Okay, ayat 68 bani Israel menceritakan tentang allah taala cerita tentang macam mana anak patung lembu itu dia terjadi ayat, ayat ayat 87 kita dah tahu dah okay? ayat nombor 87 allah dah bagi tahu maklumat awal macam mana patung anak lembu tu boleh terjadi mereka telah men, apa mencampakkan Zinah Iaitu perhiasan Emas-emas Yang mereka dah ada pada tangan mereka Mereka campakkan Macam tu juga Samiri Melemparkan Hanya ini adalah Jawapan balas Bani Israel kepada Nabi Musa Kemudian Allah Ta'ala cerita Sedikit maklumat ringkas Tentang As-Samiri ni Dia buat apa? Dia mengeluarkan untuk mereka daripada leburan barang-barang itu seekor anak lembu yang bertubuh lagi bersuara. Ayat 88 ni Allah belum perincikan lagi. Dia ada perincian yang lebih lanjut. Macam mana Samiri boleh dapat idea nak buat anak patung lembu tu. Tetapi ayat 88 ni Allah cuma cerita ringkas saja macam mana anak patung lembu ni dia terhasil daripada barang-barang perhiasan yang telah dileburkan dan akhirnya keluarlah anak seekor anak aa, anak lembu patung lah yang yang seperti seperti gambar memang patung anak lembu yang bertubuh tetapi dia mengeluarkan suara okey ini kita dah Ulas sebenarnya pada siri nombor 29. Okey, sekarang kita nak lihat pula apa yang berlaku. Okey, kita pergi kepada yang carta alih yang ketiga. Okey, pada ayat nombor 89, uh, Bani Israel telah disedarkan tentang kelemahan patung anak lembu itu. Okey, kita tengok ayat nombor 89 dulu. Okey ketika mana kita baca ayat nombor 89 okey di di Allah Taala menjelaskan tentang kelemahan yang ada pada patung anak lembu tersebut apa kelemahan dia Allah kata a'udzu billahi minasyaitanir rajim afala yarawna alla يرجع اليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا kelemahan dia adalah anak patung tu tak boleh memberi reaksi apa-apa terhadap apa yang mereka buat bahkan anak patung tersebut tidak mempunyai sebarang kuasa untuk mendatangkan bahaya atau memberi manfaat kepada siapa kepada kepada mereka Ha, jadi ayat nombor 89 ni Allah Ta'ala telah menyebutkan akan kelemahan ataupun dalam dalam bahasa mudah memang tidak memang tidak sesuai dan tidak patut pun Bani Israel nak menyembah patung anak lembu tersebut. Okay, ayat nombor 89. Jadi kalau kita tengok dekat catat alih tu okay, Bani Israel telah disedarkan tentang kelemahan patung anak lembu tu. Okey. Kemudian kita pergi kepada catat alil yang berikutnya. Catat ha, catatan berikutnya ini Allah Taala seperti menerangkan apa tindakan Nabi Harun sepanjang peninggalan Nabi Allah Musa ketika mana Nabi Musa pergi ke Gunung Tur Sina. Allah Ta'ala cerita dulu tentang, uh, maksudnya bentuk penceritaan ni, dia kalau kita sambung cerita dia, tentulah cerita dia macam Nabi Musa, ter, macam dia ada kisah Musa, Musa, Musa berdialog kan? Ha, tapi dalam cerita ni, Allah Ta'ala seperti letakkan satu, uh, satu keterangan dulu. Ha, lepas tu baru Allah sambung balik uh, watak ataupun peranan Musa kepada Nabi Harun. Tapi Allah tak cerita lagi. Cuma Allah taklah cerita uh, tentang apa yang Nabi Harun buat. Okey. Lepas tu Allah Taala akan cerita pada carta alih yang berikutnya yang di bawah ni. Okey. Apakah reaksi Bani Israel dengan teguran Nabi Allah Musa? Ha, jadi apa Nabi Harun dah buat? ayat 90 kita akan jumpa maklumat tersebut dan apa reaksi Bani Israel setelah mendengar nasihat daripada Nabi Harun ayat 91 okey kita tengok pada ayat 90 dulu boleh eh? okey okey kita tengok ayat nombor 90 dalam surah Taha okey ayat nombor 90 Allah Taala menceritakan apa yang Nabi Harun buat okey sepanjang ketiadaan Nabi Allah Musa. Jadi Allah mengatakan uh, ayat ni kita belum baca. Ha, jadi hari ni malam ni kita baca dengan ringkas saja. Okay, Allah Taala memberitahu kepada kita bahawa uh, Nabi Harun telah pun menjalankan peranan sebagai seorang rasul yang nak menegur Bani Israel. Bukan Nabi Harun tak buat apa-apa, tak. Nabi Harun telah menegur mereka. Allah Taala bagi tahu, "Wa <Sessizuk> laqad qala <-tik> lahum Harun min qabl ya qaumi inna ma futintum bih." Nabi Yakub ni, eh, Nabi Harun Allah kata, dan sesungguhnya Harun telah pun berkata kepada mereka sebelum itu. Sebelum itu maksudnya sebelum sebelum Nabi Musa balik dalam keadaan marah, dalam keadaan sedih, dalam masa yang sama beliau telah melemparkan lauk-lauk itu. Okay? Kemudian sebelum Nabi Musa bertanya kepada Bani Israel kenapa korang sanggup buat macam itu, ha, itu maksud sebelumnya itu. Nabi Allah Mus, Nabi Harun telah pun menegur. Dia kata apa? Wahai kaumku, sesungguhnya kamu ni semua hanyalah diperdayakan dengan patung itu. Kenapa diperdayakan? Ah, Futin tu sebab Bani Israel dia tengok macam patung anak lembu tu dia boleh keluar suara. Ingat tak tadi kita katakan dia telah mengeluarkan suara. Dia suara suara bayangkan patung keluar suara ha, jadi jadi uh, Bani Israel seperti nampak ada uh, kelainan pada patung ni ha, jadi mereka nampak benda tu pelik boleh keluar suara maka mereka telah terpedaya dengan pat anak patung lembu tersebut sebab tu Nabi, Nabi Harun cakap Nabi Harun cakap korang ni semua sebenarnya telah tertipu tau dengan patung tu. Lepas tu Nabi Nabi Harun kata, dia kata wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni wa atii'u amri. Ha, lepas tu Nabi Harun pun cerita, dia kata dan sesungguhnya Rabb kamu sebenar ialah Allah yang bagi rahmatnya itu melimpah-limpah. Nabi Harun dia telah me, Najab, dia telah menyedarkan Bani Israel sebenarnya yang korang patut sembah Tuhan korang sebenarnya adalah Allah Allah tu kan rahmat dia melimpah-limpah jadi Bani Israel sebenarnya mereka tahu sebenarnya mereka telah rasa rahmat Allah tu antaranya mereka selamat seberang laut dikejar oleh Firaun Ha, mereka tahu itu rahmat Allah yang sangat besar yang berpuluh-puluh tahun mereka telah diperhambakan. Ha, telah di telah menjadi uh, telah menjadi orang suruhan Fir'aun dengan kaum dia. Dan Nabi Harun dia menggunakan uh, peringatan itu. Dan Nabi Harun kata apa? Fattabi'uni maka korang dengarlah cakap aku ikutlah aku wa ati'u amri dan taatilah perintahku. Itu ayat nombor 990. Okey, kemudian apa reaksi Bani Israel setelah mereka ditegur oleh Nabi Harun? Okey, mereka menjawab qalu. Bani Israel kata, Bani Israel kata apa? Lan nabaraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Bani Israel kata apa? Kami tak akan berhenti, kami akan tetap nak menyembah patung ni sampailah Musa kembali kepada kami. Okey, faham kan? Maksudnya Bani Israel ni mereka kata mereka tak nak mereka tak nak dengar cakap Nabi Harun mereka kata kami nak buat macam ni biar sampai Nabi Musa kembali ha, sebenarnya tu kita dah sebut pada siri 29 sebenarnya waktu Nabi Musa balik tu memang mereka menyembah patung anak lembu tersebut dalam ayat ni telah dibuktikan mereka kata mereka tak nak berhenti sampai Musa balik Ha, itu yang kita belajar set yang kita belajar tadi ayat yang 80 lebih tadi kan 86 tu kan yang nabi Musa baliklah dalam marah dalam keadaan dia apa dalam keadaan dia sangat sedih. Ha, selepas Allah Taala cerita tentang apa yang Nabi Harun telah lakukan apa jawapan balas Bani Israel barulah Allah masuk kepada cerita Nabi Musa Berdialog menemui Nabi Harun. Okey, kita tengok balik catatan Ali dia. Tengok catatan Ali dia. Okey, kita sedang bincang yang dekat sini ni. Ha ni kita bincang tadi kan, ayat nombor 90 91. Ha jadi kita masuk dekat yang catatan Ali yang ini. Ha, yang catatan Ali yang saya tandakan ni. Ha kita sedang bincang yang ini, catatan Ali dia. Okey, carta Ali yang ni okey masuk kepada Allah seperti uh, menyambung kembali ke datangan Nabi Musa tadi. Okey. Uh, kalau yang sebelum ni Allah seperti macam flashback. Ah uh, kan. mula kan kita belajar kan kalau kita tengok dekat mula-mula ada watak Musa kat sini jumpa. Lepas tu Bani Israel mempertahankan. Betul kan? Tiba-tiba kisah Musa macam tak ada dah. Sebenarnya kisah Musa dia datang kat sini balik semula dia muncul. Uh, jadi yang, yang, yang yang dekat sini, yang dekat sini, dekat sini tu apa? Ha. Uh, Ini dia macam kaedah flashback. Uh, flashback sebelum Musa Musa datang tu apa berlaku kepada Nabi Harun Bani Israel buat apa lepas tu Allah Ta'ala masuk balik kepada kedatangan Nabi Musa jumpa dengan Harun. Ha, dekat ayat nombor, dia sebenarnya kalau tu tak nak tambah, dia dekat ayat 91 pun ada juga pada penghujung tu. 91, 92, 90, T, 93. Ha, 91, 92 dan 93. Ha, jadi dekat ayat nombor uh, 91, 92, 93 ni, Nabi Musa alaihi salam meminta penjelasan kepada Nabi Harun sambil memegang janggut dan rambut Nabi Harun alaihi salam. Okey. Jadi kalau kita tengok susunan ayat dalam surah Al-Qaha ni kita akan dapati Nabi Musa jumpa dulu dengan siapa? Bani Israel. Ha, ini Nabi Musa dia sampai sampai dia jumpa dulu Bani Israel. Lepas tu baru dia jumpa Nabi apa? Baru dia jumpa Nabi Harun. Kalau ikut susunan ayat dia. Ha, faham tak? Jelas kan? Ha, Mula-mula dia jumpa dulu Bani Israel. Lepas tu dia jumpa Nabi Harun. Ha, nanti kita akan tengok dalam dia cara cara kita nak pastikan kronologi susunan tu Nanti kita kena tengok balik dekat surah Al-A'raf. Ada tak susunan yang sama? Ha, kalau kita baca dalam kisah ni, Nabi Musa jumpa dulu Bani Israel. Lepas tu baru jumpa Nabi Harun. Okay, jadi kita tengok ayat 91 yang di hujungnya 92 sampai 93. Okay, setakat ni boleh boleh faham tak susunan kronologi dia? Okey kita kita tengok ayat 91 yang dekat hujung dia tu. Ah, ha. ayat 91 yang di hujung tu uh, Nabi Allah Musa dia berkata kepada Harun, dia mula dekat CM, maafkan saya. Allah saya tersilap tengok ayat. Ah ha, sebetulnya lah 92, maafkan saya. Ah ha, 92. Betullah tu catatan Ali tu. Ah ha, catatan Ali ni memang betul lah tak perlu ditambah ayat satu satu ya. Betul 92 sampai 93. Okey, Nabi Musa jumpa Nabi Harun alaihi salam. Okey, kita tengok ayat nombor 92. Okey, perlahan-lahan ya kita belajar yang penting tuan-tuan jelas, tuan-tuan boleh ikuti dengan baik. Okey, ayat 92. Qala Harun. Ma mana'aka il ra'aitahum dhallu. Ayat 22. Musa lalu berkata. Wahai Harun. Apakah yang menghalang engkau ketika engkau melihat mereka sesat? Maknanya Nabi Musa bertanya kepada Harun ya, bertanya kepada Harun apa yang kau dah buat ketika mana engkau tengok mereka sesat kenapa kau tak ambil apa-apa tindakan kepada mereka apa yang menghalang engkau ketika engkau melihat mereka sesat ha, dekat sinilah yang para ulama tafsir bincang kan tindakan Nabi Harun tu adakah tepat ataupun ada lagi yang lebih tepat. Okey, kalau kita baca dekat surah uh, Tuhar tadi, Nabi Harun dah tegur kan? Ha, Nabi Harun dia tegur. Dia dah tegur. Okey. Tapi adakah hanya cukup tegur secara verbal, secara lisan tanpa ambil tindakan yang lain? Ha, nanti kita akan perhatikan jawapan dia dekat surah Taha ni juga dengan suratul Al-A'raf. Okay. Kemudian, apa jawapan? Kemudian Nabi Musa ni dia bertanya lagi. Dia kata, Allah tatabian, tidakkah engkau mengikut, mengikutku? Afa'afaita amri, Adakah engkau ingkar akan suruhanku? Ha, mengikutku ni ada perbincangan para ulama' ini. Tidakkah engkau mengikut ha, Yang amanah ni kita tinggalkan dulu Sebab sebenarnya Mengikutku ni ada perbincangan dari para ulama' Apa maksud mengikutku? Maknanya Nabi Musa cakap ke Harun ha, Kenapa kau tak ikut aku? Ha, adakah kau memang adakah engkau uh, telah uh, tidak bersetuju mengikari akan suruhanku? Uh, apa maksud mengikutku tu? Ikut Salah, uh, uh, kalau ikut Syekh Salah, kalau ikut Syekh Salah dalam Qasasul Quran ini beliau mengatakan mengikutku tu maknanya kenapa engkau tak pergi turut aku ke Gunung Tursina tu? dah tahu mereka sembah patung, kenapa kau stay kat situ? kenapa kau tak pergi? Kenapa kau tak pergi cari aku? Pergi ke tempat ikut aku. Apa ah, tak maksud dia? Ha, ah, sebab Bani Israel kan dia dia telah buat maksiat, dia telah menyembah patung, buat kesyirikan. Tapi Nabi Harun tu masih stay kat situ lagi. Betul tak? Ah maka adakah tepat Nabi Harun masih duduk lagi dengan Bani Israel ketika itu? Ah, kenapa Nabi Nabi Harun tak ikut tak pergi tak pergi apa tak pergi tinggalkan Bani Israel, dia pergilah kepada mana pergi kepada pergi kepada Musa. Ah ha, faham. inilah penafsiran yang lebih yang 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 di yang diulas di oleh Syekh Salah dalam Qasasul Quran. Ini. Boleh faham kan dekat sini. Okey ada yang mengatakan mengikut kutu maksudnya Kenapa kau tak tunaikan pesanan aku Waktu aku lantik kau uh, Maksudnya kan Nabi Harun uh, Memangku kan Memangku jawatan uh, Kalau Nabi Musa pergi Dekat Gunung Tusina tu Memangku jawatan amanah Membimbing Membimbing Bani Israel Jadi ada para ulama' tafsir kata Mengikut tu maksudnya Menunaikan amanah Membimbing Bani Israel Itu salah satu pentadbiran dia Yang lain Okey. Kemudian apa jawapan Nabi Harun kepada Musa? Dia kata apa? Qala ya bana umma. Dia kata wahai anak ibuku. Ha, kenapa dia dia panggil wahai anak ibuku? Maknanya Harun dengan Musa satu ibu. Kenapa dia cakap macam tu? Ah, ha, nak nak sebenarnya ini cara nak pujuk nak memohon belas kasihan Nabi Harun kepada Nabi Musa. Ha, dia macam macam kita lah kan. Gaduh-gaduh-gaduh, bukanlah kita kata Nabi Musa Harun bergaduh. Maksudnya kalau kita nak bagi, uh, kita ni boleh macam reda sikit kan. Pertelikan kita kata, kesian kat mak. Kita gaduh-gaduh ni nanti mak yang kecil hati. Ha, contoh kan kau tak fikir ke perasaan mak. Jadi kalau dengan mak ni kita pun dah jadi macam kita pun dah mula jadi macam nak Reda sikit perasaan tu kan. Tak tidak tegang je kan. Tapi disebabkan ingat mak ni terpaksa lah beralah. Contoh. jadi Nabi Harun ni dia bijak. Dia kata wahai anak ibuku dia kata. Ya. La takhudh dilihyati wala bi Janganlah engkau memegang janggutku dan janganlah engkau menarik rambut di kepalaku. Ha, kenapa sampai macam tu sekali Nabi Musa punya marah dekat Harun? Ha, kita kena ingat kawan, -kawan ya. Nabi Musa dengan Harun ni adalah adik beradik. Ha, jadi kalau adik beradik ni, ha, dia tak sama macam kalau kita berinteraksi dengan siapa? Dengan orang lain. Ha, jadi dengan adik beradik ni kalau nak macam nampak macam keras sikit tu macam iyalah adik beradik kan. Ha, itu yang sampai Nabi Musa pegang janggut Harun, tarik rambut Nabi Allah Harun. Iyalah sebab isu mensyirikkan Allah bukan benda kecil-kecil dah. -kecil ha, tapi Nabi Nabi Musa dia tak tahu apa yang apa yang Nabi Harun dah buat kalau kalau orang tanya yang tadi yang tadi kita jumpa ayat tadi tu ayat tadi tu Allah buat flashback ha, apa yang berlaku semasa Nabi Musa tak ada kita faham tak cara Allah dia kalau kita belajar kisah dalam Quran dia dia ada banyak cara Allah Taala nak cerita kadang-kadang ha, kalau kita baca cerita kan dia terus masuk dekat bahagian thriller terus dia terus masuk dekat pup sampai kat tengah-tengah dah. Ha macam tu. Ada masa Allah cerita hujung penamat dia bawa dari permulaan. itu nanti kita kalau kita belajar tentang cerita-cerita dalam Al Quran, kita boleh bentangkan bentuk-bentuk penceritaan di dalam Al-Quran. Kalau lagi kita belajar tadi kan mula-mula muncul muncul watak Musa kan, dalam keadaan marah. Tiba-tiba watak Musa tu macam tak ada sekejap Supaya Allah buat flashback. Lepas tu, barulah Allah Ta'ala sambung balik kisah Musa bertemu dengan Harun tadi. Okay. Lepas tu, Nabi Harun pun jawab. Uh, jawapan dia ni memberikan kita jawapan sebenar kenapa Nabi Harun dia tak nak ambil tindakan lebih keras daripada sekadar dia tegur. Kan tadi Nabi Harun kan dia hanya cakap secara verbal. Ha, dia cakap apa? Korang ni salah sebab anak patung lembu tu. Korang telah tertipu. Ha, Tuhan kamu sebenarnya adalah Rab yang telah menimpahkan rahmat dia. Ha, kan? Nabi Harun dia hanya cakap secara verbal. Tapi dia, dia tak buat tindakan lain ke? Rupa-rupanya pada ayat ni kita dapat jawapan. Kenapa dia buat dia tak buat tindakan drastik contohnya macam dia boleh je ambil anak patung lembu tu dia boleh buat pun mungkin dia boleh pecahkan ke mungkin dia boleh hancurkan ke kan tapi kenapa dia hanya uh, dia hanya apa? hanya dia tegur secara verbal kenapa dia tak guna kuasa dia kenapa tak guna tangan dia pecahkanlah patung lembu kan senang. selesai ha. Nabi Musa cakap uh, Nabi Harun buat apa dia kata dia kata ini khushitu an taqula farraqata baina bani Israel walam tarqub qawli. Nabi Harun pun kata, sesungguhnya aku takut bahawa engkau nanti akan cakap kepada aku. Ha, Nabi Harun jelaskan. Kenapa aku tak buat tindakan lain yang lebih drastik kan? seperti nak pecahkan ke kan? Nabi Harun kata apa? Aku takut nanti engkau akan cakap kepada aku Engkau telah memecah belahkan kaum Bani Israel Sesama sendiri Dan engkau tidak menjaga pesanan ku Kita tak faham tak maksudnya kenapa Sebab Nabi Allah Harun Dia tak nak buat tindakan lain Kerana dia bimbang nanti Bani Israel ini akan Berpecah belah Menjadi kucak-kacak sebab apa sebab sebelum ni ingat tak waktu Allah buat flashback cerita Musa Harun tadi kan kaum dia cakap apa kan kaum dia cakap dekat ayat nombor 91 kan kami tetap nak sembah patung ni sampailah Musa balik kepada kami ha. jadi Nabi Harun dia bimbang dia Nabi Harun ni dia melihat sudut sudut kesatuan Bani Israel itu. Uh, persaudaraan Bani Israel itu. Uh, jadi kalau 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 kita bincang ya, bincang uh, ulasan para ulama maka kita kita lah para ulama bincang adakah tindakan Nabi Harum ni tepat hanya dengan dia tegur secara verbal ataupun dia patut pecahkan je patung tu. Ah uh, ulama ni ulama bincanglah. Tapi dekat sini kita dapat jawapan apa tindakan nabi Musa setelah dia dapat tahu yang nabi Harun sebenarnya nabi Harun sebenarnya telah menegur bukan nabi Harun tak buat apa-apa maka apa tindakan nabi Musa alaihi salatu okey kalau kita baca dekat surah qaha dia akan berhenti pada ni jelah Ha, Nabi Musa memohon penjelasan memegang janggut rambut Nabi Harun. Lepas tu nanti dia termasuk kisah uh, okey lepas tu kita baca tadi ini flow berikutnya ya. Ayat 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 seumpat tadi Nabi Harun menjelaskan situasi sebenar kepada Nabi Musa. Ha, kalau kita baca dekat surah Taha kan peringkat ketiga baru Nabi Musa jumpa Asamiri. Baru Nabi Musa jumpa dengan siapa? As-Samiri. Ha, kalau kita amati betul-betul susunan ayat dalam surah Taha ni, step pertama Nabi Musa jumpa dulu siapa? Bani Israel. Atau Bani Israel yang menyembah anak patung lembu tadi tu. Step yang kedua, Nabi Musa jumpa dengan siapa? Nabi Harun. Dan step yang ketiga, baru Nabi Musa jumpa dengan pembuat patung anak lembu tersebut yang dinamakan dengan As-Samiri. Ha, nampak tak susunan dia? Okey. Jadi sebelum kita lanjutkan kisah As-Samiri ni, saya nak kita merujuk dalam surah Al-A'raf. Kerana dia ada dia ada maklumat tambahan. Ha tengok ya, dia ada maklumat tambahan. Pegang, pegang fakta ni. Ha kenapa nak rujuk surah al-A'raf? Kerana ada maklumat tambahan. Maklumat tambahan itulah di antara alasan kenapa kisah Nabi Musa ni dia berulang-ulang berlaku repetition di dalam al-Quran. Ha, faham tak maksudnya? Orientalis ya, Orientalis orang yang bukan Islam, mereka mengkaji macam mana nak cari kelemahan al-Quran, salah satu sudutnya mereka akan attack pada kisah-kisah yang berulang-ulang. Tapi kita belajar Walaupun kisah tu berulang pada surah Al-A'raf pun ada. Tapi walaupun berulang dia bukan berulang yang macam macam tak ada sia-sia uh, tak ada. Rupa-rupanya pengulangan itu memberikan maklumat tambahan. Okey. Jadi kita tengok surah Al-A'raf. Okey. Sebelum tu tuan-tuan jelas tak suara saya? Boleh dengar dengan baik tak? Mau respon tuan, -tuan puan? Dengar Ustaz. Dengar. Okey. Jelas. Oh jelas. Okey, nota yang saya paparkan ni ada kan? Dapat kan? Ada insya-Allah. Ada. Oh, ada alhamdulillah. Okey. Bimbang juga malam-malam ni kan? Okey. Tengok surah Al-Araf eh. Okey, tengok dekat sini. Okey. Um, okey kalau kita baca dekat surah Al-A'raf dekat ayat 150. Okey dan nota kalau jumpa A A tu maksudnya ayat eh. Okay, kita tengok dekat ayat nombor 150 kita akan dapat jawapan. Lanjut tentang apa alasan Nabi Harun. Kita kena buka ayat 150. Okey. Ayat 150 ni kita terus pergi dekat sini kita terus pergi dekat yang dekat sini wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi ha, kalau dekat sini uh, uh, dia dia boleh boleh pada sini eh ya. dia memegang rambut kepala saudaranya sambil menarik ke arahnya ha kita tengok kan Walaupun surah Tuhan dah cerita Nabi Musa tarik apa? Tarik rambut dia, betul tak? Rambut Nabi Harun kan? Tapi dekat ayat ni, cara dia tarik rambut tu macam mana? Ha, dia tarik rambut supaya mengadap ke arah muka Nabi Nabi Musa. Jadi kita dapat dapati, oh, walaupun macam berulang cerita, tapi sebenarnya tak sama pun sebab ada maklumat tambahan, maklumat lain. Lepas tu pula, kalau kita hanya rujuk surah Al-A'raf, kita hanya tahu dia hanya me, memegang rambut saja. Ha, ah, tapi Rasulullah Taha kata pegang apa? Pegang janggut dia. Lepas tu Nabi Harun pun menjawab. Dia kata qalab qalabana umma. Dia kata wahai anak ibuku dia kata. Ha, Innal qaum astad'afuni wa kadu Dia kata wahai anak ibuku. Sesungguhnya kaum Bani Israel itu memandang aku ni lemah dan nyaris-nyaris mereka nak bunuh aku. Ha, kita dapat berapa maklumat tambahan tentang reaksi Bani Israel kepada Nabi Harun. Kenapa Nabi Harun tidak membuat tindakan yang lebih drastik daripada sekadar tegur rupa-rupanya. Okey mereka memang mengancam untuk membunuh Nabi Harun. Okay, jelas kan? Faham eh? Aa, jadi maknanya, mak maknanya aa, bukan sekadar Bani Israel kata apa, kami tak nak dengar cakap kau Harun. Kau ni bukan ada apa-apa pun. Ha, itu dia kata memandangku lemah. Sebab apa? Sebab Allah nak turunkan Taurat hanya pada siapa? Hanya pada Musa kenapa tak bagi padar so mereka nampak Nabi Harun ni macam uh, tak sehebat Musa contoh jadi dia berkata apa kami tak ada dengar lah cakap kau kami nak sembah je ada patung sampai Musa balik uh, lepas tu kalau kita baca pada ayat ni rupa-rupanya mereka juga mengancam untuk membunuh Nabi Nabi Musa eh Nabi Harun lepas tu dalam surah Al-A'raf ni ada maklumat tambahan yang Nabi Harun cakap apa lagi dekat Musa. Ha, dia cakap apa? Dia kata, فَلَا تُشْمِتْ بِيَا Maka janganlah engkau menjadikan musuh bergembira melihat. Ha, maksudnya, Nabi Harun kata apa? Kalau engkau masih nak salah, ini kita ambil pentafsiran ayatnya. Seolah-olah Nabi Musa Harun beritahu, kalau kau terus pegang rambut aku macam ni, kau tarik janggut aku, kau nak salahkan aku, kau marah ke aku, sebenarnya nanti Bani Israel itu suka tengok apa yang kau dah buat pada aku ni. Kan? Itu yang Nabi Harun cakap, jangan kau jadikan musuh tu bergembira melihat melihat apa? Melihat tindakan Musa menyalahkan siapa? Menyalahkan Nabi Harun. Ah ha, sebenarnya memang Bani Israel itu yang salah tapi dalam situasi ni nampak seolah-olah Nabi Musa nak me, nak menyalahkan Nabi Harun. Kalau kita baca Nabi Musa tak pun menyalahkan Nabi Harun. Dia sebab tu dia dia bertanya. Lepas tu Nabi Harun cakap lagi dia kata wala taj'alni ma'al qaumiz zalimin dan janganlah engkau jadikan aku termasuk dalam golongan orang yang zalim. Ha, jadi kalau Nabi Musa me, uh, menyalahkan juga Nabi Harun maka Nabi Harun ni seolah-olah dia menjadi orang yang zalim. Okey. Apa tindakan Nabi Musa setelah dia mendengar penjelasan daripada saudaranya ha, Harun? Apa Nabi Musa buat? Kalau kita baca dekat surah Taha kembali ke surah Tauhah, kita tidak akan mendapat jawapannya. Ha, kalau kita baca dekat surah Tauhah, lepas Nabi Harun menjelaskan, terus Nabi Musa jumpa Al-Samiri. Ha. Kan tadi dia pegang rambut. Lepas tu dia pegang janggut. Takkan selama-lamanya Nabi Musa pegang rambut dengan janggut? Ha, jadi kalau kita hanya berpada dengan surah Toha, macam tak tahu apa apa yang berlaku. Okey. Sebab itu kita kena rujuk surah apa? Surah Al-A'raf. Saya sebut maklumat ni, saya buat sila rujuk malam ni nak menunjukkan kepada tuan-tuan dan perempuan bahawasanya ulanglah cerita Musa ni dalam surah-surah yang lain dia sebenarnya nampak macam cerita sama isi kandungan sama sebenarnya tak sama ha. tapi kita kena kajilah lah. kita kena kaji satu persatu kat mana sama, tak sama ada sebagainya okey kita, kita kena patah balik dekat surah apa surah al-a'raf eh patah balik dekat surah al-a'raf apa Nabi Musa buat okey kalau kita buka dekat suratul al-A'raf Ayat Nombor 151 okay, Kalau kita tengok dekat catah Ali je okay, Kalau tengok dekat catah Ali Yang ni kita dah sebut tadi kan Dapat Lepas dia dapat Penjelasan dekat Nabi Harun Apa yang berlaku Di sini Dalam surat al-A'raf Nabi Musa alaihi salam Dia minta Keampunan pada Allah dia minta rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala Setelah Nabi Musa dapat Penjelasan daripada Nabi Harun Apa tindakan Harun dah buat Kenapa Nabi Harun tak pergi Cari Musa dekat Gunung Tersina Kenapa tak tak keluar daripada Bani Israel itu Maka maknanya Nabi Musa dah dapat penjelasan Dia buat apa? Ah ha, dekat sinilah ayat 151 sambungan ceritanya. Ah ha, ayat 151 ni maklumat ni tak ada dekat surah Taha. Ah ha, tak ada dekat surah Taha. Dia dekat surah Al-A'raf. Jadi kita baca ayat dia. Mari kita baca ayat dia. Ha, kalau kita baca dekat ayat 151 tu Allah cerita kepada kita apa tindakan Nabi Musa setelah dapat penjelasan daripada Nabi Harun. Allah kata, Nabi Musa kata apa? Qala rabbi fili wa li akhi. Dia iaitu Musa berdoa dengan berkata, Wahai Rabbku, ampun aku dan saudaraku. Ha, maknanya Nabi Musa dia sayang dekat Nabi Harun. Ha, tapi mula-mula dalam bab akidah ha, kan tak ada nak toleransi tapi tapi setelah mendapat tahu penjelasan maka Nabi Musa dia menjadi dia lega dia tahu cerita sebenar dia doa pada Allah supaya ampunkanlah dia dan saudaranya Lepas tu Nabi Musa dia cakap apa? Dia doa lagi dia kata wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin serta masukkanlah kami ke dalam rahmatmu kerana engkaulah sahaja yang maha mengasihani daripada segala yang lain. Nah, jadi kalau kita baca pada uh, kita baca pada ayat ini akhirnya Nabi Musa dia buat apa? Hmm. Dia berdoa minta keampunan dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala tapi tak habis lagi dekat surah Araf. Ha, jadi kita kena berpatah semula kepada surah Tauhah. Okey. Patah balik kepada surah Tauhah. Okey. Kita nak bincang yang kat sini. Ah ha, ni, langkah ketiga ni adalah Nabi Musa dia jumpa siapa? Dia pergi jumpa Asa Miri ayat 95 apabila nabi musa bertanya sendiri kepada as-samiri as-samiri pada ayat 16 memberikan penjelasan dari mana idea dia dapat untuk buat patung anak lembu daripada emas itu ayat 16 Setelah Asabiri menjelaskan bagaimana dan kenapa maka Nabi Musa menghalau Asabiri daripada Bani Israel dan Nabi Musa hendak membakar patung anak lembu itu di hadapan Asabiri. Nabi Musa nak membakar patung anak lembu tersebut ayat 97. Okey, nampak tak susunan dia? Lepas ke sini, sambung ke sini, sambung ke sini. Sebab tu sangat penting memahami anak panah ini. Okey, ni. Anak panah ni sangat penting. Okay. Maklumat ni semua pada ayat. Cuma kita letakkan ayat tu pada bentuk carta alih dia. Supaya kita nak nampak dia punya kronologi dia. Okey jadi kita pergi kepada ayat 95 ya. Okey tengok ayat 95. Okey ayat 95 apa kata Nabi Musa kepada As-Samiri? Qala fama khatbuka ya samiri. Lalu bertanyalah a uh, Nabi Musa maka apakah kata-katamu wahai As-Samiri? muka ni macam kita kata khutbah khutbah kan khutbah tu kan khatib menyampaikan kata-kata menyampaikan khutbah jadi Nabi Musa jumpa dengan Samiri dan Musa tanya apa sebenarnya yang kau cuba buat ni apa yang kau buat ni sebenarnya as-samiri sebab kita tahu kan as-samiri ni lah yang menjadi uh, yang mempengaruh Bani Israel supaya menyembah patung alat lembu tu. Jadi apa jawab Samiri? Dia kata qala bathur qala qala tu bima lam yabthur bihi. Dia menjawab, dia dekat sini Samiri jawab. Dia kata aku dapat mengetahui dan menyedari apa yang mereka tak tahu. Kenapa kita kata mengetahui? Sebenarnya ba -ba basur tu ni. Maksudnya aku melihat. Nah, jadi di sini adalah melihat dengan mata. Tapi dia melihat tu seperti dapat ilmu pada perlihatan dia. Sebab tu dia cakap dekat Musa. Dia kata Bani Israel yang lain-lain. Mereka ni sebenarnya tak tahu apa yang aku tahu apa yang aku nampak, apa yang aku sedar dia kata. Okey, kemudian Salmiri ni dia cerita apa yang dia tahu yang Bani Israel itu tak tahu. Dia pun cakap faqabau fuqab watam min atharir rusul. Dia kata lalu aku menggenggam segenggam maksudnya dengan segenggam diambil segenggam apa tau? Min asari daripada kesan jejak Rasul. Rasul tu ha, tulis dekat nota tu ia merujuk kepada malaikat Jibril. Kebanyakan para ulama dia adalah malaikat Jibril. Maksudnya asar min asar maksudnya jejak langkah. Macam kita kan kalau berjalan kena nampak macam ada tapak kan nampak macam kesan-kesan orang berjalan contoh. Ah ha, jadi kesan kesan Jibril tu As-Samiri dia ambil segenggam tanahlah daripada kesan jejak Jibril tu. Ha, cuma ayat ni tidak cerita bagaimana As-Samiri dia jumpa malaikat tu kan ketika bila ha, kalau menurut Syekh Solah dia kata uh, malaikat tu dia pergi ketika mana Nabi Musa nak pergi gunung Tursina ada ha, uh, situ ada malaikat yang pergi ke gunung Tursina tu jadi jejak malaikat itulah yang digelar dengan ar-rasul itulah diambil jejak mereka digenggam dengan segenggam tu kemudian dia buat apa fanabathuha lalu aku campakkan dia campakkan ke mana campakkan yang kalau kita baca ayat awal tu kan asal setelah Bani Israel keluarkan semua biasa-biasa emas mereka campak dalam api leburkan leburkan lepas tu asamiri pun apa asamiri pun campak juga barang emas nah, sebenarnya semasa dia mencapakkan itu juga dia mencapakkan segenggam daripada kesan jejak rasul tu kemudian dia bagi tahu kenapa dia buat macam tu kenapa dia ambil segenggam daripada kesan jejak rasul kemudian dia dia campakkan segenggam tadi tu ke dalam api yang ada leburan barang-barang perisian tadi dia kata apa? Wa kadzalika li nafsi. Dia kata aku buat macam tu dihasut oleh hawa nafsuku. So Rupa rupanya sambil dia kata apa? Entahlah aku terfikir macam tu dia kata. jadi kata dia kata memang memang dia macam dia benda tu idea daripada dia. Ha tu dia kata wakذلك thawla li nafsi dia kata demikianlah aku dihasut oleh nafsu ku maksudnya dia terfikir seperti itu dia nak buat macam tu uh, jadi kita jadi akhirnya leburan itulah yang dia jadikan dalam bentuk anak patung yang akhirnya keluar boleh mengeluarkan boleh mengeluarkan bunyi uh, cuma Al Quran tidak cerita kepada kita bagaimana As-Samiri ni dia boleh dapat idea untuk mereka membentuk patung anak lembut. Dia tidak kita tidak diberitahu oleh Allah. Asamiri As itu watak dia wujud. Uh, kalau kita nak mencari clue-clue -clu dia. Macam mana dia boleh terfikir nak buat patung berbentuk anak lembu tu, al -Ajil tu? Kalau kita tengok sejarah, Bani Israel kan pernah berada berpuluh tahun dekat mana? Berpuluh tahun dekat Mesir. Dan kita tahu di Mesir adanya ukiran patung-patung. Kemungkinan Bani Israel telah melihat patung-patung yang ada di Mesir. Itu yang ramai ulama sejarah kata di Mesir tu memang ada patung macam bentuk lembu tu, anak lembu tu. Ha, jadi apabila Bani Israel Bani Israel duk tengok, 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 akhirnya ketika mereka berada dalam situasi seperti ini pun mereka boleh boleh ingat balik boleh tahu anak patung lembu tu wallahu taala alam ha, maklumat seperti itu saya tak da dapat nak katakan secara muktamad kerana Allah tidak cerita dalam hadis tak cerita tapi Allah Ta'ala bagi tahu memang as-samiri merupakan orang yang membentuk anak patung lembu tu bah bahkan mengajak menyesatkan bani israil Allah sebut sebelum ni kita dah jumpa dalam ayat-ayat sebelum ini. Jadi setelah Nabi Musa dapat jawapan daripada Samiri, lalu Nabi Musa buat apa? Ha ni, ni kita dah jelas tadi. Lepas tu kita dah jelas dekat sini 6, 6, 6. Nabi Musa pun buat apa ayat 7? Nabi Musa pun halau As-Samiri. Ha, halau dia. As-Samiri jadi kita kena baca pada ayat yang berikutnya. Ayat nomor 97. Nabi Allah Musa kata apa? Dia kata qala fa dhahaba fa inna laka fil hayati an taqula la misash. Dia iaitu Musa berkata, nyahlah engkau. Dia kata pergi engkau. Nabi Musa khala dia pergi engkau. Maka sesungguhnya bagi engkau dalam kehidupan dunia ini hanya akan dapat mengatakan janganlah menyentuh aku. Ah, ha. para ulama du'ulaf, kenapa maksud janganlah menyentuh aku ni? Ada dikalangan para ulama taksir kata seolah-olahnya orang tak tahu ke mana perginya As-Samiri itu, Dia mati ke selepas tu? jadi apa dekat dia memang memang tak ada memang dia akan hidup seorang diri dekat dunia tu kan seperti mana mungkin dia duduk kat pulau seorang-seorang ke dia jadi apa tak tahu itu salah satu pentafsiran janganlah menyentuh menyentuh aku lepas tu nabi Musa bagi tahu dekat Samiri dia kata wa inna laka maw'idan lan tukhlafa dia kata sesungguhnya bagi engkau ni balasan hukuman di akhirat yang engkau sekali-kali takkan terlepas daripadanya. Dan faham tak? Nabi Musa beritahu engkau keluar sekarang kau pergi jauh-jauh daripada Bani Israel ni. Ha, lepas tu Nabi Musa kata engkau ni nanti akan berkata janganlah menyentuh aku. Ni kita tebut tadi tu berlaku banyak penaksirkan daripada pengaruh ulama tafsir. Lepas tu Nabi Musa kata apa? Engkau ni di hari akhirat ni engkau takkan terlepas daripada apa? Daripada perbuatan engkau menyesatkan Bani Israel itu. Lepas tu Nabi Musa cakap apa? Wanzur ila ilahikal ladzi dhallta alaihi akifa. Nabi Musa kata "Sekarang kau tengok kau tengok Tuhan yang engkau tetap menyembahnya. Mana kalau kita baca pada ayat ni kan. Ayat ni menunjukkan bahawa As-Samiri dia tak mau bertaubat. Dia tak nak. Betul tak? Kan. Betul Nabi Musa kata apa? Nabi Musa kata sekarang kau tengok Tuhan kau. Tuhan kau tu yang nak patung tu lah. Dia kata sekarang kau tengok yang kau tetap nak sembah dia tu kan. Nabi Musa kata apa? Dia kata la la nuharriqanna Thumma lana Thumma lana Sifannahu Fil yammi Nabi Musa kata apa? Okey Kau tengok Tuhan yang kau nak sembah sangat ni kan Yang kau tetap nak sembah ni kan Sesungguhnya kami akan membakar dia Nabi kata Kami akan bakar dia Kemudian kami akan Kemudian kami akan Dan ni padam lah kemudian kami akan menghamburkan betul-betul ke dalam laut. Hamburkan apa? Tentulah abu-abunya. Sebab dia kan tadi pada perhiasan. So kalau lemburkan, tentu dia akan jadi cair dan sebagainya. Jadi Nabi Musa kata apa? Kau tengok tuan yang kau sembah ni. Dia kata, oh yang kau nak tetap sembah ni, kami akan musnahkan dia dengan bentuk apa? Membakar dia dan mencampakkannya habu abunya yang berseratkan betul-betul ke dalam ke dalam laut. Okey. Selesai dekat situ barulah Nabi Musa alaihi muttawallatu wasalam dia dia kembali mengingatkan kepada Bani Israel nah, Baru kita masuk cerita ni last dekat surah al-surah Nabi Musa menegaskan keesaan Allah di hadapan Bani Israel. Maka pada ayat terakhir 98 dalam surah al -A a, surah Taha ini Nabi Musa dia cakap apa? Dia kata innama ilahukum innama ilahukum Allahul ladzi la ilaha illahu wasi'a kullasyai'in 'ilma sesungguhnya Rob kak sesungguhnya Tuhan kamu ilah Tuhan kamu hanyalah Allah tidak ada Tuhan melainkan Dia yang pengetahuannya meliputi segala galanya jadi Nabi Allah Musa menegaskan bahawa Tuhan yang satu tu hanya Allah saja. tak ada Tuhan lain patung anak lembu tu itu bukanlah Tuhan. Kenapa? kerana terbukti ia akan dibakar, dia akan dileburkan dan dibuang ke dalam ke dalam laut. Kalau Tuhan tentulah takkan boleh dibakar. Ah ha, tentulah tidak akan dicampakkan ke dalam ke dalam laut. Maka habislah uh, cerita kisah Nabi Musa kita tengok patah balik kepada yang catali tadi. Lepas tu kita, kita pergi kepada surah Al-Araf. Uh, Habilah cerita cata cata Ali daripada ayat 86 Nabi Musa balik dalam keadaan dia marah dia sedih kan sampailah dia jumpa Bani Israel dulu lepas tu dia jumpa Nabi apa dia jumpa Nabi Harun lepas tu baru dia jumpa siapa baru dia jumpa Asa Asamiri okey tapi cerita tak habis lagi tau Cerita tak habis tu? Ingat tak tadi? Kan waktu dia lempar laulau tadi tu kan? Dalam keadaan masa dia marah kan? Apa dia buat dengan laulau tu? Ha, Surah Al-A'raf memberikan jawapan. Jadi kita tengok Surah Al-A'raf. Ha, kita dah nak habis dah ni. Uh, jadi kita tengok. adalah Surah Al-A'raf tu apa yang berlaku? Ha, jadi... Nabi Allah Musa sebenarnya kalau kita baca surah Taha kan, kan Nabi Musa cerita kan Nabi Musa menegaskan Tuhan yang satu ini adalah Allah kan? dalam surah Al-A'raf Nabi Musa menerangkan tentang apa dua balasan buruk penyembah patung anak lembu dan Allah bagi peluang bertaubat bagi siapa nak bertaubat. Okey, maklumat ni sangat penting kat sini. Uh, kerana maklumat di sini nanti yang akan jadi sambungan kepada cerita Bani Israel yang telah menyembah patung anak lembu tadi itu apa yang berlaku kepada mereka. Kalau As-Samiri, kita tahulah Nabi Musa buat apa? Nabi Musa halau dia. Betul? Anak patung tu jadi apa? Nabi Musa nak bakar dia. Jelas kan kita dah tahu. Tapi apa yang berlaku kepada Bani Israel yang menyembah patung anak lembu tadi? Ha, maka dekat ayat 152-153 Nabi Allah Musa sebut dalam surah Al-A'raf ya suratul al-a'raf. Ha, kita akan baca dulu ayat dia. Okey, tengok ayat dia. Okay, Nabi Allah Musa masa 153. Tadi masa 152. Allah mengatakan innal ladzina takhudzul ijl sayanaluhum ghadabun mir rabbihim. Sesungguhnya orang yang mengambil anak lembu itu akan ditimpa kemurkaan daripada رب mereka wadhillatun fil hayatid dunya dan mereka akan berada dalam kehinaan sepanjang mereka berada di dunia maknanya ada dua siapa yang menyembah patung anak lembu itu mereka akan dapat kemurkaan dari Allah dan mereka akan mendapat kehinaan hidup dekat dunia lepas tu Allah memberitahu wa kadzalika najdil muftarin demikianlah kami membalas orang-orang yang mengadakan perkara yang tidak yang tidak benar okey lepas tu disebutkan pada ayat 153 wal ladzina amilus dan orang yang melakukan kejahatan thumma kemudian tabu mim ba'diha mereka bertaubat selepas itu wa aminu dan mereka beriman inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim sesungguhnya RobMu sesudah itu benar-benar maha pengampun lagi maha mengasihi jadi di sini diterangkan Allah memberitahu mana-mana Bani Israel yang dia telah menyembah anak patung lembu itu eh, yang mereka yang mereka terpedaya dengan samiri itu Allah bagi tahu dia akan ditimpa kemurkaan dia akan menjadi hina hidup di dunia okey lepas tu Allah memberikan kepada mereka peluang untuk bertaubat setelah mereka buat kesalahan menyembah patung anak lembu tersebut Allah membuka pintu taubat. Ha dekat sinilah yang akan menjadi kronologi sambungan dia apa yang berlaku kepada Bani Israel itu. Ha dekat sinilah yang nanti saya akan kita bincang pada minggu depan insya-Allah siri yang berikutnya kita akan mulakan dengan taubat Penyembah Patung Anak Lembu As-Sambiri ha, Kita akan mulakan dengan Kronologi tu ha, Maksud dia Kalau kita buat kronologi nanti Kita akan buat kat sini ha, Kita akan letakkan Mula-mula dekat sini lah ha, Ni akan jadi ha, Ni akan jadi Pemulaan dia Dekat sini kita akan letak dia ha, InsyaAllah Itu kita akan buat nanti pada Tuan-tuan tunggu Saya bagi Carta alih Yang baru Pada minggu Hadapan Okay, kemudian ayat 154 penutup bagi kisah Bani Israel dengan penyembahan patung anak lembu itu Allah menceritakan tentang isi kandungan lauh-lauh yang berada di sisi Nabi Musa AS. Jadi kita baca ayat 154 penutup siri yang ke-30 pada malam ini. Okey, kita tengok. Allah kata walamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwah apabila kemarahan Musa itu sudah pun reda kan dia pun mengambil lauh-lauh Taurat itu yang dalam lauh-lauh itu ada apa wa fi nuskhatiha hudaw wa rahmah للذين هم لربهم يرحمون yang dalam nasakhnya itu terkandung hidayah iaitu bertunjuk dan juga rahmat bagi orang yang bersungguh-sungguh takut kepada rab mereka. Ha maksudnya penutup dia penutup dia sebenarnya menyebutkan tentang permulaan maksud dia macam ni. Ingat tak waktu kita cerita mula-mula tadi? Okey, kata kita cerita dekat surah Taha kan? Begini. Waktu kita cerita dekat surah kan? okay. Taha, kan Musa dalam keadaan apa? Dia marah, dia sedih. Lepas tu dalam keadaan dia buat apa? Kalau kita gabungkan maklumat dalam surah Taha dengan surah Al-A'raf, kita akan jumpa Nabi Musa apa? Lemparkan Lempar apa? dia lempar Pulau Dia sempat loh tadi uh, Lempar Jadi penutup Pada kisah ni Nabi Musa buat apa? Last sekali dia buat apa? Dia ambil Kutip semula Dia ambil sabu Semula loh itu Itulah penutupan dia Untuk siri Tiga Untuk siri 30 tapi belum lagi ending sebab apa sebab kita belum lagi dapat jawapan adakah taubat penyembah patung anak lembu itu Allah terima mereka perlu buat apa ha itulah kronologinya yang kita akan bincangkan pada minggu hadapan siri yang ke-31 insya Allah kita akan bincangkan insya Allah pada siri ke-31 Okey, jelas tak tuan-tuan perempuan -tuan boleh ikuti dengan baik tak uh, ada tak bercampur-campur maklumat uh, dapat tak tuan-tuan perempuan insya Allah saya yakin dengan kesungguhan tuan-tuan perempuan -tuan dengan rahmat Allah dengan apa dengan apa dengan rahmat dari Allah tu insyaallah saya yakin tetap boleh ikuti dengan dengan baik. Okey, ada apa-apa nak tanya? Maksudnya bermula minggu depan kita dah tak buka lagi cerita Fatul Samiri ni. Kita tak buka lah cerita Samiri ni. Ha, sebab Samiri tu kita tak tahu jadi apa dekat dia. Hmm, Allah tidak ceritakan. Maknanya tamat cerita As-Samiri. Ha, sekarang minggu depan kita akan sambung Bermula daripada apa? bermula daripada taubat penyembah patung anak patung anak lembu itu bermula pada minggu hadapan insyaallah. Baik ada pertanyaan apa-apa nak tanya. Kejap ya saya tengok dekat soalan yang chat. Hmm okey uh, ada bertanya kenapa lau, lau tertulis kalimah wahyu itu dilemparkan sepatutnya diberi perhormatan. Di sinilah yang kita sebut tadi itu Sebenarnya Nabi Allah Musa Dia melemparkan laut itu Bukanlah kerana Dia tidak memuliakan Memuliakan Laut tersebut Tetapi Dia melemparkan dalam keadaan dia Mak dalam keadaan dia ma marah. Ha, namun pun marah. Tapi marah Nabi Musa tu bukan marah yang Allah larang untuk marah. Tapi adalah marah yang dituntut untuk ma marah. Ha, ada para ulama dia ada para ulama tafsir menterjemahkan dengan lebih berlapik lah dia kata sebenarnya bukan campak, dia letak je. ada kata macam tu juga. Hmm. Ha, ta'ala alam disawab. Mungkin nanti pada minggu yang berikutnya kita akan melihat uh, apa penjelasan daripada para ulama tafsir tentang uh, mencampak lauh tersebut. Sedangkan lauh tersebut ada apa? Adanya tulisan-tulisan isi kandungan Taurat yang menyebut, yang isi kandungan Taurat itu adanya petunjuk, adanya rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Bagus soalan yang ditanya mengingatkan tentang uh, kemuliaan Allah itu. InsyaAllah nanti kita akan uh, cari jawapan di kalangan para ulama tafsir. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Okey, ada perkosian lain, pertanyaan lain dalam perempuan? Wafikul Barakallah. Okey, kalau tak ada, uh, kita pun dah 10.35, maknanya kita dah hampir 1 jam 15 minit. Uh, jadi saya minta maaf jika ada kekurangan kelemahan. Jadi kita sambung insyaAllah pada minggu hadapan dengan Siri ke-31 Kronologi Sambungan yang Berikutnya, moga-moga tuan-tuan Boleh ikuti dengan baik Ya uh, Konsisten ikut Kerana pengisian kita ini Dia berentuk bersambung Jadi kalau terlepas Mana-mana Siri Boleh lihat semula Rakaman yang berada Di FB Akademi Tadabur Malaysia. Nanti boleh tengok rakaman. Okey. Kalau tuan-tuan ada maklumat tambahan yang tidak saya sebutkan juga dialu-alukan sangat untuk berkongsi kepada kita semua. Ya, tidak semestinya maklumat saya sampaikan ini maknanya tak ada dah maklumat tambahan, tidak semestinya. Ya, ini hanya kadar kemampuan yang saya ada setakat yang saya tahu. Mungkin tuan-tuan ada lebih lagi maklumat lain. Saya mohon jasa baik untuk kita sama-sama berkongsi maklumat tersebut. Jadi kita sambung insya-Allah pada minggu depan. Terima kasih banyak-banyak. Jazakumullahu khairan. بارك الله فيكم حياكم الله كتاب dengan كفارة المجلس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته